Eh, Piramli. Eh, Piramli. Kau salah rumah ah. Salah rumah. Jalan aku eh. Ha. Kau salah rumah, tengok baju Piramli. Piramli salah rumah ni, hey. Silap ni. Bukan ke ini meniaga kau tiarang eh? Kali. Ha! Ada Hasta la vista, baby. Oh yeah. Who let the toys out? Who let the toys out? Who let the toys out? Who let the dogs out? Who let the sole out?